tempat perkhidmatan ni di Marina Club. Dan hari ini kita daripada pagi tadi dah bergerak selepas sarapan ke waterpark ni, dan selepas ini budak-budak ni akan kita buat sedikit sukaneka, dan sementara menunggukan ahli-ahli kumpulan datang, kita bagi dia kebebasan lah untuk mandi dulu. Dan saya Emilia ini buat lucuk. Semalam saya sakit hati sebabnya aktiviti tak jadi. Apa pun, okey, hari ni okey. Anak saya ada dua orang tengah mandi, seorang perempuan lagi dia buat perangai. Okey, so have fun.